So hari ini saya nak buat offer terbaik untuk kawan-kawan eh. Siapa yang invest dengan saya $100 hari ini, setiap bulan saya akan bagi keuntungan 100%. Nak tak? Assalamualaikum warahmatullahi. Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global. So bagaimana kawan-kawan, pernah tak dapat offer-offer yang macam tu? Invest 100 dapat 50% besok, invest 1000 dapat 100% besok, join group signal saya untung 500%, join kelas saya setiap hari untung 1000%. Saya pasti kita selalu dapat jumpa iklan-iklan macam ini, sama ada melalui social media, Facebook ke, Instagram ke, TikTok ke, ataupun begitu juga selalu kita dimasukkan ke dalam grup Telegram yang membuat tawaran yang pelbagai eh. Dan saya boleh confirm 100% semuanya ialah scam. Tetapi malangnya skim penipuan ini semakin hari semakin berleluasa, especiallynya untuk program-program pelaburan ataupun pelbagai grup-grup signal untuk pasaran forex lah, untuk pasaran gold, untuk pasaran bitcoin dan sebagainya yang menjanjikan pulangan yang beratus-peratus, beribu-peratus eh. Jadi kenapakah perkara ini terus berterusan dan berterusan eh? Simple answernya ialah mentaliti kebanyakan daripada kita yang nak kaya cepat. Itu memang ada tertanam di seluruh benak, di seluruh hati setiap orang eh. Kalau boleh nak kaya cepat, kalau boleh nak kaya besok, kalau boleh hari ini invest 100, besok untung 100%. Kalau boleh hari ini join group signal ini, besok nak untung 1000%, untung 2000%. Jadi disebabkan secara fitrahnya, secara semula jadinya, memang kebanyakan orang ada desire ini, ada keinginan ini untuk kaya, untuk berjaya, untuk maju, untuk buat duit banyak dengan cara yang paling cepat. Maka sebab itulah skim-skim ini semakin hari semakin berleluasa. Kerana mereka tahu ini adalah lubuk untuk mendapat duit cepat kepada yang menjalankan program-program ini. Tetapi untuk kita yang join program-program ini, akhirnya akan rugi banyak, akhirnya akan kecundang. Jadi itulah sebab utamanya, iaitu kerana kebanyakan daripada kita mempunyai mentaliti ini, iaitu kita nak kaya cepat. Sedangkan Warren Buffett, iaitu pelabur tersohor di dunia, pelabur legenda di dunia, iaitu Warren Buffett ini mempunyai aset under management dan kekayaan bernilai lebih daripada $100 billion. Dan apabila ditanya apakah rahsia dia menjana kekayaan yang begini banyak, dan rahsianya yang dia beritahu ialah dia invest dalam syarikat-syarikat yang dia tahu apa perniagaannya dan bagaimana syarikat-syarikat ini menjana keuntungan. Seterusnya dia akan membeli saham-saham syarikat ini pada waktu harga rendah dan menjual kembali pada waktu harga tinggi. Jadi itulah bagaimana dia menjana kekayaan, iaitu buy low and sell high. Jadi wartawan tanya lagi, kalau itulah caranya yang nampak mudah sebenarnya untuk menjana kekayaan dalam pelaburan, tetapi kenapakah masih banyak orang yang masih gagal untuk mencipta ataupun menjana kekayaan dalam pelaburan? Warren Buffett menjawab, sebab 99% manusia, 99% orang tak nak kaya lambat. Sedangkan Warren Buffett punya strategi ialah untuk invest dalam long term. Jadi itulah sebenarnya sifat dan mentaliti kebanyakan daripada kita yang sentiasa mencari jalan singkat, yang sentiasa mencari shortcut untuk mendapat kekayaan atau keuntungan dalam jangka masa yang singkat. Sebab kalau kita renung kembali, kalau adalah investment yang boleh bagi 100%, 200% dalam masa yang terdekat, dalam masa yang singkat ini, sebenarnya kerajaan ataupun bank negara ada berbilion-bilion reserve dana. Jadi sepatutnya penganjur-penganjur skim ini pergi jumpa dengan bank negara, pergi jumpa dengan kerajaan, minta dia orang invest 100 juta, minta dia orang invest 1 bilion, bagi tahu bulan depan Malaysia boleh untung 100%, 200% eh. Jadi sebenarnya itu lebih menguntungkan daripada penganjur-penganjur skim ini mencari investor yang invest $100, $200 lambat kan. Jadi sebenarnya lebih cepat kalau dia pergi propose dengan bank negara. Tapi mereka tak buat itu. Sebab apa? Sebab it's totally a scam. Yang mudah kena scam ni kita, bank negara tak mudah kena scam. Begitu juga dengan pelbagai kelas ataupun group signal yang menjanjikan teknik ini untung 1000%, 200%. Jadi sebenarnya pergi uruskan duit bank negara ataupun duit kerajaan ini, insyaAllah kerajaan boleh bagi berbilion-bilion ringgit untuk mereka uruskan, untuk mereka trade kan, dan mereka boleh mendapat komisen yang besar daripada dana-dana kerajaan. Sebab ini it's totally a scam eh. Tak ada teknik holy grail yang boleh buat kita sentiasa untung eh. Dan kalau boleh untung pun maybe 2-3 kali trade untung,
dan kemudiannya dengan satu loss, semua keuntungan itu akan habis. Bukan sahaja keuntungan itu akan habis, malahan modal juga akan hangus. Tapi itulah again, skim-skim macam ini masih terus berleluasa selagi mana ada masyarakat yang mempunyai mentaliti nak kaya cepat, nak kaya besok, tak payah buat apa-apa. Kalau boleh keuntungan datang terus setiap hari masuk dalam poket, masuk dalam akaun, itulah yang dikehendaki. Maka disebabkanlah itu scam dan penipuan ini akan berterusan. Alright, jadi itulah pandangan saya terhadap banyak skim-skim pelaburan ataupun grup-grup signal, kelas-kelas yang menganjurkan pelbagai jenis signal ataupun teknik-teknik luar biasa yang turun daripada langit, yang sebenarnya pada pandangan saya mostly adalah scam. Kalau kita benar-benar ingin menjana kekayaan dengan cara yang selamat, kita sebaik-baiknya follow je apa yang telah diperkatakan oleh Warren Buffett, iaitu invest dalam syarikat-syarikat yang kita tahu bagaimana syarikat ini melakukan perniagaan, dan kita tahu bagaimana syarikat ini menjana keuntungan. Maka kita invest dalam company-company ini bukan untuk short term, tetapi invest dalam jangka masa yang panjang seperti mana yang dilakukan oleh Warren Buffett. Saya tidak melakukan sebarang sistem pelaburan. Hari ini masuk 100, besok untung 100%. Dan yang keduanya, saya juga tidak mempunyai sebarang teknik-teknik luar biasa yang mana setiap hari boleh untung 100%, 200%. Apa yang saya buat ialah saya mengikuti nasihat yang diberikan oleh Warren Buffett, dan saya cuba invest untuk jangka masa panjang. Walaupun pada masa ini saya masih lagi terus melakukan kesilapan dalam dalam aktiviti pelaburan saya, seperti saya invest dalam company-company yang masih belum mempunyai keuntungan, ataupun saya juga kadang-kadang invest dalam situasi yang FOMO, iaitu fear of missing out. Apabila satu-satu saham itu hype, apabila satu-satu saham itu menjadi hot, saya juga turut beli saham-saham itu. Dan kemudian apabila market reverse, saya juga menghadapi kerugian dalam saham-saham yang macam ini. Jadi saya juga masih lagi belajar untuk cuba lebih disiplin dalam aktiviti pelaburan saya. Alright, so saya harapkan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat. Kita jumpa dalam video seterusnya. Assalamualaikum.